Kegagalan kira-kira 10,000 peminjam skim Bazar Ramadan di seluruh negara membayar balik pinjaman berjumlah 36 juta sejak 2 tahun lalu menyebabkan kira-kira 4,000 permohonan baru tidak dapat diluluskan tahun ini. Ini kerana ketika ini baki dana pinjaman yang ada hanyalah kira-kira 9 juta yang mampu diagihkan kepada 3,000 peserta sahaja berbanding 7,000 permohonan yang diterima berdasarkan purata 500 peniaga di setiap negeri. Ketika pelancarannya pada tahun 2014, skim itu menerima dana 45 juta daripada kerajaan melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepembangunan yang disalurkan kepada kira-kira 15,000 penjaja Bazar Ramadan seluruh negara. Skim yang turut dikenali sebagai pembiayaan Micro I Bazar Ramadan itu diuruskan dengan kerjasama Bank Rakyat. Tetapi semua permohonan perlu dibuat melalui Gabungan Persatuan-Persatuan Penjaja dan Peniaga Kecil Melayu. Presiden Gabungan Persatuan Penjaja dan Peniaga Melayu Malaysia GAPEMA, Datuk Muhammad Mahmud berkata, malangnya selepas meraih keuntungan, sebahagian besar peserta enggan membayar balik pinjaman yang sepatutnya diselesaikan melalui 4 kali bayaran balik sebelum akhir tahun. Beliau berkata berikutan sikap tidak bertanggungjawab sebahagian besar peserta skim terbabit dana yang disediakan kerajaan untuk agihan terus menyusut setiap tahun.